Malaysia menyedari risiko serta menjangka wujudnya tindak balas daripada beberapa negara barat berhubung kelantangannya dalam menyuarakan isu Palestin. Namun tegas Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, isu itu akan terus diperjuangkan bagi membela nasib rakyat Palestin di peringkat antarabangsa. Perdana Menteri berkata demikian kepada media Malaysia selepas mengakhiri lawatan kerja dua hari di Arab Saudi semalam keganasan berterusan atau pelanggaran ke atas Gaza itu akan memberikan kesan yang parah. Dari segi keselamatan, rantau akan mendorong dan memaksa penglibatan beberapa kelompok atau negara lain dan tidak akan membantu untuk mengedarkan ketegangan sementara. Katanya selain membawa konflik Palestin dan Israel di pentas sidang kemuncak pertama ASEAN GCC, beliau turut membincangkan perkara itu secara peribadi dengan pemimpin beberapa negara ASEAN dan putera mahkota Arab Saudi Muhammad bin Salman. Saya terima kasih kepada beliau kerana beliau telah membantu menyelenggarakan persidangan Menteri Luar OIC dengan jaya sekurang-kurangnya ada ketetapan yang jelas tentang isu perkemanusiaan. Kemudian beliau memberikan pandangan taklimat tentang beberapa pertemuan permasalahan masalah negara jiran yang terlibat dalam isu Gaza dalam langkah, langkah berikutnya. Isu itu turut diketengahkan dalam pertemuan dengan Raja Bahrain Hamad bin Isa, Presiden Emiriah Arab Bersatu Sheikh Mohammed bin Zain Al Nayan, Presiden Turkiye Recep Tayyip Erdogan serta Presiden Mesir Abdul Fattah El Sisi katanya desakan untuk menghentikan kesaliman Israel perlu dilakukan berikutan keadaan semasa yang berlaku di Gaza dan beliau tidak boleh mengetepikan tanggungjawabnya sebagai umat Islam berhubung isu berkenaan. Menurutnya tekanan perlu terus dibuat berikutan keengganan beberapa negara Eropah menyuarakan bantahan agar keganasan berterusan di Gaza dihentikan. Sementara itu, Putera Mahkota yang juga Perdana Menteri Arab Saudi Muhammad bin Salman Al Saud berkenan menerima mengadap Datuk Seri Anwar di Istana Al-Yamamah Riyadh. Pertemuan rasmi itu atas jemputan peribadi baginda kepada Datuk Seri Anwar selepas Arab Saudi menjadi tuan rumah sidang kemuncak pertama ASEAN Majlis Kerjasama Teluk GCC. Antara yang dibincangkan, isu perang Israel dan Palestin yang tercetus 7 Oktober lalu. Turut dibincangkan pelbagai isu berkaitan kepentingan bersama termasuk peluang pembangunan kedua-dua negara. Putera Mahkota Muhammad turut berkenan mengadakan lawatan rasmi ke Malaysia tahun depan selaras persetujuan Arab Saudi dan Malaysia untuk meningkatkan hubungan serta kerjasama ekonomi dan diplomatik. Selepas mengakhiri lawatannya ke Arab Saudi, Perdana Menteri meneruskan lawatan kerja ke Istanbul, Turkiye. Beliau dijadualkan mengadakan pertemuan dengan Presiden Recep Tayyip Erdogan jam 3 petang waktu tempatan atau 8 malam waktu Malaysia bagi membincangkan isu berkaitan konflik di Gaza. Terdahulu pesawat khas yang membawa Perdana Menteri tiba di lapangan terbang antarabangsa Istanbul. Beliau diiringi Menteri Luar Datuk Sri Zamri Abdul Kadir serta Timbalan Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Khairul Firdaus Akbar Khan. Ketibaan Perdana Menteri disambut Duta Besar Malaysia ke Turki, Sazali Mustafa Kamal, Menteri Penasihat dari Kedutaan Besar Malaysia di Ankara, Clara Sun Mei Lin dan Ahmad Hashim Mahmud serta atas Syed Pertahanan Malaysia, Kolonel Muhammad Edafi Daud. Siang tadi, Datuk Syed Anwar bertemu dengan Menteri Kewangan Turki, Mehmet Simsek, sebelum mengadakan pertemuan dengan Menteri Luar Turki, Hakan Fidan dan Pengarah Pertubuhan Perisikan Kebangsaan Turki, Ibrahim Kalin. Dato' Sri juga dijadualkan ke Kaherah Mesir untuk bertemu Presiden Mesir Abdel Fattah Al-Sisi. Ia bagi membincangkan mengenai pembukaan laluan sempadan Rafah untuk membolehkan penyaluran bantuan makanan, minuman dan perubatan ke Palestin. Sementara itu, Wisma Putra dalam kenyataannya maklumkan lawatan kerja ke Turki dan Mesir mencerminkan komitmen Malaysia yang tidak berbelah bagi mengenai isu Palestin.